Nama saya Yasmin Ahmad. Saya buat iklan dengan buat filem dan tulis skrip. Mega mendung di angkasa. I grew all over the place. Starting with Mua and then JB. Lepas tu Batu Tri, Batu Melaka sekejap je tak salah saya. Lepas tu kita pergi, saya dihantar ke luar negeri masa umur saya 14. My father was a musician and my mother was a college professor. I never had any ambitions. Masa saya kecil-kecil, you know, mak saya kalau raya kan dia datang rumah kan. Bapak saudara semua, ya anak awak nak jadi apa, dah besar kan. Budak semua kata nak jadi doktor, engineer. So, saya kecil, saya kerek tau. Saya cakap dengan mak bapak, saya kata, eh, dia orang cakap nak jadi doktor kan, macam dia pernah je bedah bandar. Mana dia tahu dia boleh jadi doktor kan? Mana jadi engineer? Macam dia pernah buat jembatan je. Mana dia tahu nak jadi engineer? Kenapa dia orang ada jawapan? Aku tak orang tak tahu nak jadi apa kan? So, apa nak cakap apa? Abang kata, awak cakap lah apa-apa suka hati awak lah. Awak reka je benda-benda, reka je. Nanti boleh saya raya gitu, nanti dia kat belakang asal abu bapak saya, mak saya kan. Bila mak saya tanya macam, Yasmin nak jadi apa? Dek nak jadi apa, dek? Saya cakap, saya nak jadi tukang jaga jail. My parents encouraged me to play with my imagination ever since I was small. Bila I dah graduate, I masuk ambil math, betul I graduate in psychology. And I studied some philosophy, politics, sebab apa nak buat math kan? Math tu I was very good at one time, but tu I got bored. This is just so boring. What am I going to be when I graduate? So when I came up pun, mak kata, okay, awak nak jadi apa? Awak dah graduate in psychology, nak jadi psychologist? Tak nak lah. Awak nak jadi apa? Nak jadi suri rumah tangga. Kata, dah pun nak belajar nak jadi suri rumah tangga. Kata, best apa? Okay apa kan? Kan, duduk rumah, masak, laki pergi kerja. Finally, I found my way to advertising by accident. Everything that happened to me happened by accident. So, bila dah buat iklan, mula-mula you buat brochure, you buat press ad, lepas tu you buat radio, lepas tu you buat TV sikit-sikit kan. Masa mula-mula, I buat brochure dekat company tu, dia orang semua katakan, dia ni Melayu lah, dia buat brochure je dia okey, dia tak buat benda lain. Sebab pihak swasta jarang mempunyai, menaruh kepercayaan kepada orang Melayu. Tapi salahnya salah orang Melayu juga, sebab kita kadang-kadang kita malas kan. Dan tak bermotivasi kan. Dan kalau tak pandai cakap orang putih tu, kita malu. Macam orang bangsa lain tu, tak pandai cakap orang putih, dia mentam je kan. Janji boleh faham. So, saya redah. Dia kata, dia ni tak boleh buat. She can't do press ads. She can only do brochures. Give her all the brochures. I bodoh kan. Okay, I take all the brochures. And I make the brochures and the corporate video. Since dah terpaksa buat kan tu, I made it fun. And did it with passion and love. Sampai kalau nak buat corporate video, punya clients panggil kita, I nak Yasmin buat. So, one day, adalah something TV punya client yang orang tak nak buat. I terpaksa buat lah. So, bila I buat, then okay. Then I think my first real commercial that I wrote was Surat Khabar Lama. Tahu tak? Surat Khabar Lama, old newspaper, gula-gula tu kan lah. So, benda tu jadi famous, menang award. Then one day Petronas ni ada, I tulis script. Tak ada orang nak direct tau. Dia untuk Merdeka. So terpaksa kan nak buat iklan ni kan. So I direct sendirilah. Kata, cuba lah kalau ada tengok macam mana orang direct sikit kan. So I did it myself. It was iklan Kasut Gombak. Ada tengok tak? And then my father collapsed. Dia ada kencing manis masa tu kan. Dia collapsed from diabetic complications. So, I dengan kawan-kawan I yang buat iklan semua, kita orang fikir-fikir macam, I want to tell my parents that I love them. Sebab dia orang umur 70-an, tapi dia orang masih mandi sama tau. Dia orang berkejar-kejaran kat keliling rumah. Dia orang ada kurang sikit kan. So, I love them so much and I want to tell the world, look, I want to tell them. I know you're crazy lah, but I love you anyway. So, apa yang I boleh buat? Semua orang boleh kata, orang sayangkan mak, sayangkan abang kan. But to give them something, the only thing I knew how to do a little bit, I cannot give them press ad. Because what would they do with a press ad kan? So I thought I'll make them a film about them. Tu Rabun nama dia. And then,
bila so they were very happy. Bila filem tu pergi ke menjadi filem Malaysia pertama dipilih untuk bertanding dekat Italy, saya bawa lah mak bapak saya pergi. Wah, dia orang punya happy. Lepas tu bapak saya punya kencing manis kurang tau. Dia tak payah inject. So saya rasa kan, semua dalam ni kuasa Allah kan. Mungkin kalau kita senangkan hati ibu bapa, bila dia orang happy, dia banyak ketawa, dia memang kuat ketawa pun. That insyaAllah dia punya penyakit boleh kurang tau. And mungkin rezeki, you know. So I suka lah. Of course I kena kutuk habis-habis lah kan. Apa tunjuk dia orang mandi. And yeah, maybe they're right, you know, it's wrong, you know, it's dia orang pun bukan husband and wife, and I understand. But I rasa, I think God judges, Allah judges us for our intentions. And my intention was not bad. My intention was to encourage kasih sayang. Bila I tengok TV, drama TV kan, wah, laki pukul bini, kau cerahka. And semua, and laki, datuk-datuk yang menduakan isteri, dia keluar dengan perempuan muda, semua. I kata, oh, rupanya, kelakuan yang jahat terhadap isteri is okay tau for drama tu. I fikir macam kelakuan kasih sayang should be okay lah kan. No. Benci is okay, tapi kasih sayang is not okay. But I should anyway. Excuse me. Hello. Mother, dia punya jantung bengkak. Bengkak dan berair tau. So, well, maybe what I did to my father might work on my mother. Yeah? So, I made Sepit. That's how you came up with Sepit. Sepit was a story I wrote a long time ago. But I never wanted to make anything out of it. So, I made Sepit. And so, diikut-diikut, I pergi ke France. Dia menang, kan dia doa. Then, menang kat Tokyo. So, and then, dia punya jantung, Alhamdulillah, back to normal, you see. So, I don't know, some people call it superstition, but I think it's God's blessing. So, I thought about gubra. Of course, gubra kena. Sepik kena bantai habis-habis. Rabun pun kena. Sekarang gubra kena. Ada yang kata, I ni macam sesat dan menyesatkan. I don't know lah, you know. And ada yang banyak yang berpelajaran tinggi agama tau. Dia kata dia pegang anjing tu ialah najis. Apa tu ada yang kata haram. Kata mana haram, dia najis kan. So, and they are so berpelajaran tinggi in one aspect. Tapi biologi dia tak tahu tau. No, Allah ask us to cari ilmu in all areas yang membawakan manfaat kepada manusia. If they know biology, they would know that anjing tidak sweat through the pore or the fur. They sweat to the mouth and the nose. That's why dia masa tu ada air dia keluar. And ustaz tu dengan isteri dia yang berbaik dengan the dua pelacur tu, it's not something yang I reka tau. It's based on Ustaz Khairon dekat Bangun Sari di Indonesia. And he does that. And in the end, banyak lah dia sengaja duduk kat sebelah rumah, kawasan pelacuran dengan isteri dia. And dia tak kata, kau tak guna apa-apa, dia tak masukkan jail. Tapi dia buat baik dengan dia orang dan nasihat. Dia kata, kalau nak belajar Quran, datang. Macam bini Bila dalam film Gubra. So, many prostitutes gave up prostitution and join his usrah. Yeah. Work hard, doa, and be nice to your parents. InsyaAllah, these three things. Terasa